Okey, hari ni kita buat sambal petai. Okey, ni sambal kita tengah tumis dia bagi dia masak sikit. Dia sedikit longer lah. Nanti kalau tak cukup masak sakit perut pula. Kan? Ni udang dia, kita goreng half cook dulu. Nanti baru kita masuk dah ni. Petai dia mana petai? Ha? Petai pis? Okay, ini petai dia. Petai yang dibasuh, dah dibasuh. Okay, Mama. Fresh ni. Ha, tu. Mama. Mama. Agak mengacau. Baby. Orang nak masak pun, nak masak agak. Baby, apa? Okay, kalau sambal tu pekat sikit, kita tambah air sikit. Okay, so taruh garam sikit. Stop. Okay, selepas taruh garam, Tunggu sekejap bagi garam tu hancur. Okay, kita taruh udang. Yum. Mix the udang. Oh yeah. Yum. Hero dia hari ni. Last but not least. Hero dia. Okay, this is petai, the champion of the day. Mama. That's it. Nearly ready. Nyam. Dah siap. Easy lemon. Shake it, baby. Each one of them have a different shape.